Persatuan Berbasikal Kuala Lumpur KLCA bakal mempunyai presiden baru setelah pencalonan Datuk Syed Afizal Syed Ahmad tidak dicabar calon lain. Menjelang AGM pemilihan persatuan itu hari ini, beliau telah mula merangka pelbagai program pembangunan bagi memperkasa sukan berbasikal di Malaysia, terutama di Kuala Lumpur. Dan bersemua bakal-bakal pemenang. Buat permulaan, KLCA bakal menganjurkan jelajah berbasikal wanita yang bakal dilancarkan hari ini. Perlumbaan sulung melibatkan wanita itu berlangsung 3 peringkat dan telah pun menerima penyertaan dari 15 pasukan termasuk negara jiran. Dengan adanya grassroots development program, kita akan support JCM, Junior Cycling of Malaysia, dan menjadikan medan pertempuran bagi atlet-atlet berbasikal ini untuk bertanding di kejohanan peringkat C, Sukan C, Sukan Asia dan kemungkinan Olimpik. Dan mana tahu satu hari nanti kita ada pasukan daripada KL sendiri seperti TSG dan untuk berlumba di Tour de France. Jadi kita haruslah bermula daripada awal. KLCA turut merancang untuk meningkatkan pembangunan basikal track meskipun mempunyai masalah ketiadaan velodrome selain merangka program untuk basikal BMX dan juga atlet kurang upaya atau basikal para. Beliau berkata demikian pada majlis makan malam kejohanan tenis Kuala Lumpur KL Open 2016 di Kuala Lumpur. Datuk Syed Al-Faizal bukanlah nama asing dalam arena sukan tanah air kerana beliau juga merupakan naib presiden Persatuan Lawn Tennis Malaysia LTAM selain individu bertanggungjawab membawa Nabil Jeffrey dari seorang pelumba go-kart ke perlumbaan GP2 di peringkat antarabangsa.